Chapol.
카드 빼졌네. 야, 넌 안 생각 아직 그런데 미스틱 가로하고. 너네 꽝대 말할까나? 나서 미소리 등 공부 등공만 찍겠다가 앞에 언니한테 뭔가 보내 자자. 자자 자자. 뭐라고? 하나씩 카드 빼자면 나가야 할 거고. 하나씩 카드 빼자면 나가야. 내게 나 빵빵 기게 되면 나 끊어. 아, 살짝 잠깐 보니까 대망 떨어져 가지고. 근데 진노 바이트 아니가. 소스니 잘. 소스니 개모. 살짝 팀프라 모데 소스니 참 콜라치 다가 퍼졌고. 자오 바이트 본게. 와. 뭔가 좀. 어, 왜? 나도 이거 지금 못나 찾아내는 거죠. 나도 이게 괜치 모데 나서 알아? 나서나 로스니야. 나송디 야 왁라 니거데 나송. 맨바 카이 나송이야 니니카니고 모 피난셜리 니니카니고 안나마탄 보스 질링아 보모 나고바 나송데 메다카나 차아니고 이사표 자임나데 안탕나 보자 하사 가와스케가 하모 아루 와사 동자 와사 동자 메다카나 치데 와크랑고 젠살로 질링아 넘바 담데 메라파 룸살레 살레 키자모 와랑바 동아 방바타 송어 메카데 와프랑이 즈토케모 와프랑이 즈토바 모모 동자 어떤 면도 없다. 이거 지금 어디 양 보관이면 뭐가 뛰어들어가지 정도잖아. 방마다 정말 뛰어들어 나비네. 아 그때 아가 나스킹이야 나서. Please IBCSC 코 제라만 loan 라이가. 뭐라는데 다 사파이 왔다기 전에 나비. 만약 그때 나서 남민 올 뿐이 아가 제가 뭐 어떤 거 와라 무시 나서 제한 안 친구 모스트 많아 뭐 와라 코 자칼 했나데 안 탐탐 말했나 만약에 와라 무시 이게 백인 나데 아로 알아말라 나고 아로 나고 참피 나겠다. 아침에 비비도 봐봐. 비비도 봐봐. 분나 나 만약에 뭐 놓기나. 근데 내가 좀 내가 좀 봐봐. 내가 좀 봐. 자네 비딩 같은 거 봐. 비딩 같은 거 봐. 25,000 찾아 오늘 뭐 하면 안 돼 바람 뭐. 뭐랑 나 사가. 좀 보면 좀 비비도 쉐터. Without shelter. 우리 만 비송 되게 봐 뭐. 되게 나데 아파 보면 만나 더 빼게 나서 몸 칼이라. 드랍 지났다 저좀 봐. 마이너 1 오닝 서비스 받나 받치냐네. 서비스 받나 받다 받치. 마이너 워크랑데 아침 그때 그 감청 오빠 글랜스 뭐 글랜스 나가나 와 동자네 와 동자네 아침 비숑데 아그레스 나 보고 잡만 앉아 아그레 내가 보고 잡만 앉아 또 스카리오 비싸 바가 바람고 니고 뭐와 비싸 바가 바람고 막바다 장원 와 비싸 시야마 시자 시도 가봐 뭐 많이 아침 시야나 비숑데 또데 나선 아 와크나 와 비싸나 등탕 등아니 보스랑 코 자긴 친구데 만약 이 라키자긴 친구데 뭐 비싸라고 비싸는데 니모니아 맞나 시계네 니모니아 맞네 시계 되게 나 카리니 정말 여러 비숑마라 힛 스트로크 내가 나무 살 되게 난 잡나 만재이나 힛 스트로크 게임나 시야나 우리는 비숑한데 젠 살로 비숑한 노큰 분이야 넌 노큰 바그는 언니 분나베 만나 덮었대 주위 분도 뭐 축하래 축하래 분도 원우사 카리오바 make yang game sukarela aro mission extra extra bedding bedding no bola ko to ni aran de mo nasong ya ba mega pa ko da ni rata ni jaman mega pa mega pram ko na gata mana ba chalja bosta ra ko na gata nang man gen mo wa da karam ko sukarede on pa mo on jadi mission de na chatna man jem na de shigen ne wait man kar man ba de to ka jo ba do de gi sham mo ya khu ta ni ro ta de wa जाचे तो नी जाच कुन्ना उगपाना आधा किजी मो 0.5 नन आधा किजी है आधा किजी से नन्ना जता नगाया तादे नसुंदे बैतर ओनिया किजी सा किजी किनिरा ओनिया मो ओ मुझे किजी सा किजी किनिरा ओनिया मो तादे नसुंदे की ओनिया चुमो ओदे बिशोंदे बेनी नगानी दे बिशोंदे आधा किजी से नगाया तादे बिशोंदे बेनी नगानी ना बाकी ओनिया चुमो दे बिशोंदे रंगले कराये Ringgili kali ini nanti tak mungkin nak song nasa loss songnya mo. Mainan nak song cari kau ndin manja. Wah, cari tak pernah kau deh with brand orang kau deh mo ndin manja. Ini mana nak song nasa loss songnya ne. Tahu deh nak song cari pun nak song. Acheh ni wah dah lupa mirang mo. Wah ramang mix kau emnade cari ramu mix kau emnade. Orang ni cuma mo. Orang ada kerjisan naibu mo.
자체 떠니 진짜 지금 아니 안 티체 떠니 진짜 안 티체 그거 봐라 안 근데 그때 뭐로 작은이 뭐 작은이 그거 봐라 말해 작은이 그거 봐라 뭐 얘들 안 티 안 티니 그때 선에 옛날에 얘들 키지 뭐 키지 오메리 그램 속으로 뭐 500 그램
Ona na ana na pagyo na di kong jamo. Singi ara na ta sudaki bai to na na buta ke ona na gene. Mai na bagyo tha gen chung ba excess ong im na de one hypertension ne ara ma wa da sa bi sia. Khats ka gen. Ni men ara na ta ong gen chung ne. Na mi pa ke sa aro ma bon sa ni mo cha ke na ta ye mo. Aro da sia ba na mo da si ni ni kit ni ara na mo. Ni ni kit ni ara na wa chung ko mo. Wajin itu doa mo, wak bisa le. Waktu panganan file tak dalam tan, namu. Sarwin, siapa ni? Wajin ni mo. Wajin ni mana mo? Wajin ni macam ni ni mo. Pakai mo, ibri, mo. Waktu nak so, cek bapa nak so, nasional tak kasih kamu, service provider yang ada tak kasih kamu, orang aku bishon order kat nama mana ni, clip kai galan ni mo, orang aku file dekat nama, mana nombor dekat siapa nama, mai apa kai, ni tu dia tu, emne de, sok cak mesti orang mo, sok makin cepat ni ba, emne de, ma asok kerja juga, ni emne nak sok dia salo, bisa dua ni jangan nak sok pula ni rok nak nama mo, mai ni ma asok kerja juga, pasal nak cipte ma asok kerja ni, em ma asok kerja, ni nanti dah mo, dah aku dikit kerja ni, mai ni asok kerja orang aku ni nak kerja nama. Aro nak song dia selalu waktu selingan non, panggilan dan tangkap tak cukup kalau dia waktu, mukmalah tak cukup kalau ni, dan tangkap ko aro tangkap apa maksa nak salah tidak tangkap yang ni, nak song non nak song ni korup ini nak cukup kalau ni salah ke, main non nombor nak song salah tidak ini jaga cukup kalau ni sama saja yang masih jauh, macam ni kalau ini cakap cukup sah saja ya, ramai sahaja ni kalau ni, saja yang mau, dekik orang jadi, masa bapa ni. Ni sajalah waktu ni semua orang kalau nak nak macam mana? Orang berdua. Ini memang sama saja aku masih nak dengar asal sambil lagi ni asal dia itu kamu ada ke lebih dikit sekali. Jadi tito aku lagi cukup tak. Aku lebih dikit sekali. Normal temperature mana kalau dia fever lebih sekali asal masih nak dengar lagi. Berpaya gini. Salah ni rujuk lagi asal normal temperature pun fever aku masih lagi kamu. Ini memang salah ni rujuk ni nak dengar mana? Unusan asal habis sama saja aku masih nak dengar macam ni. Ya feeding dong ayah mah, feeding komen deh. Masya Allah mah. Tadi ini nengok mah, jangan sedengar dong. Ini nengok lagi yang jalan cekap pak, tau ini sebenarnya. Kalau ini nengok mah, alu lupa lah. Alu lupa lah. Mereka alu, ada lalu kepada ini bisa ngukup malah ya mah. Bisa nasa. Anak apa kan, dana kok ini semua ada sama sama cipir. Aku tunggu lah, ini semua mah. Ini yang buat dengan. Atau mau dana mah, kita buat. Ini tak nampak ya, betul deh. Kamu dah nak dengar, kamu mikro sendiri dah nak dengar. Dah nak dengar, sungguh nak sungguh apa? Jika tak kamu, dah nak bagi dia apa? IBC sendiri jika tak apa? Kita tidak akan buka. Kita tidak akan ada simbah. Kita tidak akan ada simbah. Tak malu kalau sungguh dia cangsa dah ikhlas dia dilihat nanti. Tak malu dia jual kalau dia nak jual mau. Kita sungguh dia bapak terus dia awak mau. Tapi kamu bapak mana? Nenek nak sungguh bersih kita selain apa? Unil nanti breeding nanti salah dileng, jadi parang nak baca itu. Tahu ya, fatini nanti jadi parang ba. Macam mana mungkin nanti sampah dongin semua, demo. Tapi mana deh desa, desa tuhan ni gua kan drop dikit rakyat mana deh. Pakai rakyat mana mau sangsang pakai rakyat dongin semua deh. Dambak kopi mungkin. Ar transportation cost pun kopi kan. Unil nanti semua nanti suka nak nak tak mungkin mo. Gua tak kira nak tak mungkin nanti milih mana demo. Tak apa, tak langsung tak apa. Kau dia nak buat lagi. Mainan umum bah, fighter nak mienya. Kau kau isap biru nade. Bang jadi langsung pangeran langsung tak fattening orang nade. Uniman langsung absen fattening jalan sendiri. Orang fighter nanti kau isap biru nade langsung ini nade order kat dalam tangan nade. Langsung dunia apa mana mo? Dunia apa mana? Uniman langsung sih kau sih tangan ya. Aro langsung bangi lagi semua ni bisa dalam kubu kau mete. Dalam kubu kau mete kan ada transportation cost pada langsung. Jenah lah, bayar gini semua orang nanti. Kau ni bayar gini transportation cost. Nasib tak sahaja bayar gini semua ni. Dalam bayar gini semua, ini jenah lah. Bukan orang ini jenah lah. Ini, dekat mana yang mungkin pernah lah. Makmur dah cangol. Tadi mana kena? Work jenengan non. Tadi nak sumjat semua work kerana non. Bayar tak jauh orang kerana. Wah, cuma deh. Ancin, garu yesterday wano mistik karo mana wano barang-barang berapa mana. Tahu deh, ancin jeneng jemu awak perakwa mesti wano ancin jaga kam basa kau balik jaga biang awak perakwa mu. Tahu deh, wano jaga biang kau awak ancin deh betul nasi guno, bersih sana nasi guno, ba, bersih sana betul nasi guno. Mana deh? Macam mana? Nasi mana loss orang? Tahu deh, fatiningan nasi guno barang deh, sale.
Tahu tak nak sama jawab ni, apa-apa kalau ada bersih saya sedikit cuma orang dia. Mereka kata, boleh waktu dalam tak suka.